Dr. 9 TV. Oke, teruskan menyokong Dr. 9 TV. Dua alumni daripada FTKW, seorang daripada program pengajar warisan dan seorang lagi daripada program teknologi kreatif. Jadi kita dapatkan sedikit maklum balas daripada kedua-dua alumni ini tentang pengalaman serta pekerjaan yang mereka laksanakan sekarang setelah tamat berkelas sebagai graduan daripada FTKW. Okay, kita mulakan dengan saudara Vicky terlebih dahulu. Hai, terima kasih. Khabar, saudara Vicky? Hai, salam luar biasa. Nama saya Vicky Nizam ataupun lebih dikenali sebagai Vicky lah di Universiti Malaysia Kelantan. Jurusan pengajian skrin, Fakulti Teknologi Kreatif dan juga Warisan. Kalau saya nak bercerita tentang UMK, sekarang ni saya tengah bekerja sebagai pegawai pemasaran video di sebuah syarikat makanan. Dan saya mempunyai dua perniagaan, boleh tengok di sebelah sini lah, Covid dan YouTube Chilidon. Itu adalah perniagaan yang saya lakukan sebagai part-time. Dan kedua perniagaan ni saya mula sejak daripada Universiti Malaysia Kelantan dulu. Jadi apa yang saya dapat simpulkan, Universiti Malaysia Kelantan ini telah menjadikan saya manusia yang luar biasa. Okay. Analogi yang paling mudah yang saya boleh ambil adalah kalau sebelum masuk UMK, saya boleh buat satu bola, tetapi selepas saya menamatkan pengajian di Universiti Malaysia Kelantan, saya boleh memberikan bola itu value, saya boleh memberikan bola itu satu branding, saya boleh memberikan bola itu satu keistimewaan yang luar biasa. Ya? Dan itulah yang telah diajar pada saya. Ya? Dan bagi saya, pengajian di Universiti Malaysia Kelantan ini bukan sahaja pengajian yang formal, tetapi ia juga menjurus kepada industri. Dan antara benda yang saya boleh berkongsi adalah sewaktu saya berada di UMK, dua perkara lah. Sewaktu saya berada di UMK, saya dan bersama dengan tim saya pada waktu itu telah menubuhkan satu stesen radio. Ya, stesen radio online, dan kita telah menjalankan stesen radio itu selama 2 tahun di bawah bimbingan Dr. Khairul Azhar dan juga Dr. Nick Zulkarnain. Nampak tak betapa luar biasanya peluang yang diberikan oleh Fakulti Teknologi Kreatif kepada pelajar-pelajar? Dan yang kedua adalah disebabkan saya sebagai pelajar Fakulti Teknologi dan Kreatif, saya juga telah diberi peluang industri untuk mengarahkan sebuah telefilm retro yang bertajuk Sekolah Api sewaktu saya tahun 3. Okay? Dan saya rasa andai kata kalau saya tidak masuk ke Fakulti Teknologi Kreatif, maka saya rasa saya takkan dapat peluang-peluang yang sebegini. Jadi kepada sesiapa yang berada di luar sana, jika anda mempunyai peluang untuk masuk ke FTKW, silakanlah, kerana ini adalah peluang terbaik untuk menjadikan anda lebih luar biasa. Okay, terima kasih saudara Vicky untuk perkongsian berkenaan dengan pengalaman serta apa yang beliau telah peroleh sekarang. Beliau telah berjaya embed nilai-nilai keusahawanan itu sesuai dengan keperluan ataupun tagline yang Fakulti Universiti kita pegang sendiri. Dr. 9 TV. Okay, teruskan menyokong Dr. 9 TV.